Sukacita saya memaklumkan bahawa sebuah laman web khas akan dilancarkan dalam masa kira-kira 2 minggu lagi untuk memberi segala maklumat butiran tentang pelaksanaan pakej rangsangan pertama dan pakej rangsangan. Setakat ini, untuk makluman sidang perwakilan, jumlah yang telah dibayar pada saat ini ialah sebanyak 216 juta untuk 3,839 projek. Akhir bulan April ini dijangka 1.5 bilion akan dibelanjakan untuk 10,000 projek, dan pada akhir bulan Mei ini 5.2 bilion akan dibelanjakan untuk 38,000 projek. Tuan-tuan dan puan-puan sedaya sekalian, projek-projek ini bila dilaksanakan, kebanyakan daripada projek-projek ini akan memberi faedah kepada kontraktor-kontraktor kelas F yang kebanyakannya merupakan penyokong setia kepada UMNO dan Barisan Nasional. Saya juga mengambil teguran daripada sidang perwakilan tentang peranan GLCs yang dikatakan oleh wakil, seorang wakil, bahawa ada seorang yang duduk dalam 60 buah syarikat. Saya dah semak perkara ini, dan ini tidak mungkin disebabkan mengikut peraturan sekarang seorang hanya boleh menjawat 10 jawatan ahli lembaga pengarah dalam syarikat yang tersenarai dan 15 dalam syarikat senior. Kalau ada maklumat yang sebenarnya, kalau silap saya tolong beritahu. Saya tidak akan benarkan sesiapa memegang jawatan begitu banyak sekarang. Kita perlu memperseimbangkan antara peranan GLCs untuk mengaut ataupun membawa keuntungan. Apabila GLCs untung, dividen pulang balik ke khazanah, dan khazanah akan pulang kepada kerajaan. Bila kerajaan ada dividen lebih besar lagi, peruntukan pembangunan boleh disediakan untuk kesejahteraan. Jadi kalau kita nak lantik orang UMNO, ia mesti di kalangan orang UMNO yang mampu memberi sumbangan dan tambahan nilai kepada syarikat-syarikat. Mudah-mudahan dengan cara seperti ini, kita akan dapat menjamin ekonomi negara kita lebih kukuh lagi, insyaAllah.